Good morning, sir. Okay, guys. Good afternoon, sir. Good evening, sir. Good evening. Good night, sir. See you sikit. Good night, sir. See you. Good night, sir. Good night, sir. See you. See you again. Ataupun see you tomorrow, kata. See you tomorrow. Senyum. Senyum. Okay. Kau ni betul ke teruna lagi? Aku betul nak tanya kau. Kau umur kau apa? Umur kau apa? Masih teruna lagi 28? Ya. Aku pelik tu tahun 2016 dia ada orang 28 tahun masih teruna lagi. Apa? Adua? Abang apa kena dengan adua? Adua dekat masa adua awek ramai. Adua awek ramai. Adua lalu mana? Ombak minah harap ni semua. Ombak dah banyak budak ni. Budak ya eh. Oh dia kerja part time sini eh. Lawa-lawa. Balik tidur salam. Okey, terus. Robzi. Oh, ni otai ni. Satu lagu.